Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Selamat datang rakan-rakan penggiat seni Negeri Sabah, Negeri Sarawak. Ada Sarawak kah? Ada. Ada kan? Ada. Ada Semenanjung kah? Ada. Oh, ditahan. Oke, so yalah, bagi pihak pengurusan Taman-Taman Sabah, kami sangat mengalu-alukan kehadiran Anda ke Taman Kinabalu. Dan sekarang ini untuk makluman kita berada di ketinggian 1000, ada yang tahu? 1500 meter aras paras laut lah. Alright. Sebelum itu semalam adakah yang stay over di kawasan Kundasang? Ada? Ada kan? Ada. Untuk makluman Taman-Taman Sabah baru melancarkan pendakian latihan pendakian aras tinggi di Gunung Kinabalu lah. So itu salah satu proses ke arah satu peningkatan ataupun pemahaman kepada kita punya komuniti seluruh rakyat Malaysia untuk apa itu untuk supaya kita pun terdedah dengan aktiviti-aktiviti pendakian aras tinggi lah. Alright. Bagus untuk kita lah. Dan pendidikan maknanya kira macam satu pembelajaran bukan saja untuk pendaki biasa, tapi kepada pendaki yang lebih advance untuk pendakian gunung yang lebih tinggi. Alright, so straight to the point, alu-aluan sudah tadi. Disebabkan rakan-rakan saya yang ada di depan semua ini adalah rakan-rakan artis. Kami bukan artis. Alright, so sekali lagi selamat datang. Dan di dalam Taman-Taman Sabah kita sebenarnya ada peraturan-peraturan khas lah yang saya ingin terangkan. Dan jarang-jarang kamu adalah individu-individu yang terpilih untuk apa itu diberi permit khas. Pendakian kamu hari ini adalah ada dia punya permit khas untuk konten-konten tertentu, dan kita berharap supaya konten-konten tersebut dia akan ada manfaat bukan sahaja kepada tuan-tuan, perempuan, tapi juga ada ROI kepada Taman-Taman Sabah lah kan. Alright, so atas kebenaran itu maka serba sedikit saya ingin terangkan. Yang pertama sebenarnya kalau buat apa itu buat rakaman perfilman lah terutama dalam kawasan Taman-Taman Sabah, dia perlu satu permit khas yang sangat apa dia punya kebenaran tu dia tidaklah mudah. Dia ada dia punya proses-proses tertentu dan dia perlu apa ini permohonan yang lebih detail lah. Alright. So untuk pendakian kali ini mungkin tuan-tuan perempuan boleh tekankan berkaitan aspek keselamatan. Biasanya sebelum pendakian kita akan pendaki akan diberikan taklimat pendakian. Lepas tu apa fasilitis di sepanjang perjalanan, sebagai gambaran lah. Lepas tu antara yang perlu di highlight juga baru-baru ni ada beberapa adalah isu yang berlaku di sepanjang jalan itu. Pendaki akan diinsurankan untuk apa nama pendakian lah, tapi untuk insurans tu cuma tertumpu apa itu diinsurankan khas untuk kemalangan sahaja, bukan yang kepenatan dan sebagainya. Okay, so di sepanjang jalan pendaki dia tidak boleh lebih 3 meter ke kanan, tidak boleh lebih 3 meter ke kiri. Sebetulnya lah nampak itu tali di kawasan 6.7 sehingga ke puncak dia tidak boleh melebihi 3 meter kanan, 3 meter kiri. Lepas tu dia punya apa itu dari segi tutur kata pun kena kontrol dengan apa itu dengan sopan dan sebagainya. Tadi ada juga saya dengarlah teriak-teriak sikit, tapi disebabkan dalam keadaan yang terkawal itu dibolehkan. Sebab di sini dia sangat apa dibilang sensitif untuk yang pantang larang itulah. Alright. Kemudian dari aspek cuaca secara general saya terangkan aspek cuaca. Kadang-kadang apabila keadaan cuaca tidak mengizinkan, kita terpaksa membuat penutupan di terutama apabila sampai di base camp Panalaban. Lepas tu kita akan tengok apa kriteria dia, sebab kita ada SOP yang telah tersedia, iaitu pertama berkaitan dengan kelajuan angin, suhu, dia punya apa itu dia punya
visibility dia punya, yalah kan. Lepas tu yang satu lagi suhu, angin, hujan dan jarak penglihatan itu tadi itulah. So 2 gabungan daripada itu, maka kita ada kuasa, maknanya kita bukan lagi ada kuasa tapi perlu ikut SOP yang telah ditetapkan. Mana-mana 2 gabungan tadi itulah. So itulah pasal kadang-kadang kita terpaksa akan tutup juga pendakian bagi menjaga keselamatan bukan saja satu nyawa tapi keseluruhan pendakian, bukan setiap kada pendaki tapi keseluruhan kaki tangan yang ada di atas. Alright. So itu intipati-intipati yang mungkin boleh diketengahkan ataupun boleh di-highlight di dalam konten-konten yang akan tuan-tuan ambil lah kan sepanjang, selain daripada secara langsung memberi gambaran kepada netizen bahawa begitu indah khazanah alam yang dijaga, dipelihara oleh Taman-Taman Sabah di Gunung Kinabalu. Tapi kami banyak lagi taman yang lain lah sebenarnya ya di seluruh Sabah. Oke, so itu jelas. Ada soalan? Dari Tipohon ke atas? Yep. Selamat pagi. Pagi Tan. Berapa orang escort kita punya tim nanti? So far saya difahamkan Malim ada 9 orang. 9 orang. Di pihak Taman-Taman Sabah sendiri, kami secara jujur saya terangkan bahwa tidak ada daripada Taman-Taman Sabah yang akan escort sepenuh masa. Walau bagaimanapun daripada tim pohon tu kami sudah simpan kaki tangan, layang-layang punya base sebagai pos kawalan di kilometer 4. Lepas tu Panalaban, checkpoint Sayat, semua itu adalah checkpoint. So kita kena lepas, kena tunjuk ID supaya aspek keselamatan itu sentiasa dapat diperhatikan ataupun ialah monitoring sepanjang masa lah, in and out. Alright. So ada apa-apa boleh refer direct dengan Malim juga. Kemudian diorang akan laporkan kepada pihak taman dan kita akan ambil tindakan jika sekiranya diperlukan. Okey, yang kedua, Yep. bila kita sudah sampai di kemuncak ke atas sekali, berapa lama kita boleh berada di atas? Okay, so dia biasanya ini pun biasa akan dipersoalkan oleh kita punya pelawat-pelawat. Biasanya di setiap pendakian dia ada COT dia tertentu ya. Dia ada COT tertentu. Paling penting untuk saya menjawab yang benda itu, kita perlu berada di kompleks atau di checkpoint Sayat sebelum atau pada pukul 10.30 pagi. So kita perlu sedar pada diri sendiri, pastikan kita boleh berada di checkpoint Sayat tu sebelum 10.30 pagi. It's mean kamu boleh berbelanja masa, tapi 10.30 pagi itu kena ada di checkpoint Sayat. Sebab selepas 10.30 pagi kerahan operation untuk mencari dan menyelamat akan dikerah. So itu salah satu. Tapi yang perlu dipikirkan satu lagi adalah berkaitan dengan kamu punya tuan-tuan, puan-puan punya makan minum di Labarata. Dia akan berakhir pada pukul 10.30 pagi. So actually SOP telah dibentuk, tapi untuk check out daripada penginapan, makan minum kena berada di Panalaban pada pukul 10.30 pagi. Sebab biasanya kalau lewat daripada itu bukan juga bilang pihak SSL tidak ataupun pengendali restoran itu tidak menyediakan makanan selepas itu, tapi dia perlu berbayar sudahlah. Dia punya masa memang macam tu saja yang diberikan, memang telah disusun atur daripada dulu sampai kini, dan check out pun 10.30 juga. Harap menjawab. Terima kasih atas pencerahan. Anything else? Tiada apa-apa. So untuk taklimat keselamatan selanjutnya saya akan serahkan kepada pihak Malim. Mungkin dia akan berikan waktu di Tipohon. Apapun dari pihak pengurusan Taman-Taman Sabah mengucapkan selamat mendaki, selamat berjaya sampai ke puncak. Cuaca pun dari kemarin cantik. Hari ini pun berseri-seri, seseri macam muka-muka manis tuan-tuan puan-puan pagi ini. Macam muka tematik. Begitulah tu kan. So itulah. Sekian dan terima kasih. Thank you.